Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati oleh Allah subhanahu wa ta'ala Semoga berada di dalam kesihatan dan keafiatan, kesejahteraan dan kasih sayang Allah subhanahu wa ta'ala Tajuk pada hari ini, hak manusia, hak antara orang Islam dan hak kepada orang yang beriman dalam sebuah hadis disebutkan daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda man kanat lahu madlimatun li akhihi min 'ardhihi aw shay'in fal lahu minhu al-yawm qabla an la yakuna dinarun wala dirhamun in kana lahu 'amalun salihun ukhidha minhu bi qadri madlimatihi wa illan takun lahu hasanatun ukhidha min sayyiati sahibihi fa umila yang bermaksud barang siapa mangkanat lahu madlima yang pernah melakukan kezaliman terhadap kehormatan saudaranya atau mengambil daripada bahagian haknya hendaklah dia segera meminta keampunan ataupun kemaafan serta minta kehalalan di atas dunia ini sebelum tiba hari yang tiada lagi dinar dan tiada lagi dirham dan jika tidak, maka pada hari akhirat kelak Amal solehnya akan diambil Sebanding dengan kezaliman yang telah dilakukan Jika tidak ada lagi kebaikan pada dirinya Maka keburukan yang pernah ia zalimi Akan dipindahkan kepada dirinya Hadis riwayat Bukhari Tuan-tuan dirahmati oleh Allah SWT Dosa, kelemahan itu sentiasa ada pada manusia enas yang lupa yang lemah ini Namun, sentiasa ada ruang untuk kita mencari jalan kebaikan, jalan keampunan, jalan kemaafan. Jika kepada Allah Subhanahu Wa Taala terbuka seluasnya pintu keampunan dan kemaafan dengan kita beristighfar, dengan kita bertaubat dengan taubatan nasuhah, dengan kita melakukan hasanat. Innal hasanat yudhibnas sayyiat. Allah Subhanahu wa taala berfirman sesungguhnya kebaikan-kebaikan yang dilakukan itu akan memadamkan dosa-dosa dan keburukan yang telah dilakukan namun kepada manusia ada satu syarat yang ditambah Iaitu hendaklah meminta kemaafan kepada dirinya Jika melibatkan kehormatan Mungkin pernah kita mencacinya Ataupun memalukan dirinya Melibatkan maruah dirinya Ataupun haknya yang diambil secara zalim Ima faraid, imma harta, imma tanah juga disebutkan dalam hadis yang lain bahawasanya barang siapa yang mengambil tanah sedikit sahaja daripada cara yang zalim ataupun yang tidak dibenarkan maka dia akan dibenamkan di dalam tanah tersebut pada hari kiamat sehingga tujuh lapis bumi hadis riwayat bukhari jadi tuan-tuan dirahmati -tuan, Allah Subhanahu wa taala hak manusia wajib-wajib tidak ada pilihan untuk dipulangkan dan haknya manusia wajib untuk dia meminta kemaafan tidak memadai dia tiga kali istighfar tidak memadai dia pergi haji setiap tahun untuk minta kemaafan tidak haknya manusia wajib untuk dia minta kemaafan dan halalnya di atas dunia sebelum tibanya hari akhirat dan harinya hisab amal manusia. Allah Subhanahu wa taala juga berfirman ya ayyuhalladzina amanu la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil illa an takuna tijaratan an tarad minkum wa hayya bil iman janganlah kamu saling makan harta sesama kamu dengan cara yang salah, dengan cara yang zalim, dengan cara yang batil kecuali melalui dalam perniagaan yang berlakunya jual beli yang suka antara suka di antara kamu hadis surah an-nisa pada ayat 29 dalam ayat yang lain juga Allah Subhanahu wa taala berfirman wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil wa tudlu biha ila al-hukam li ta'kulu fariqan min amwalin nas bil ithmi dan kamu janganlah sebahagian kamu makan harta sebahagian yang lain dengan cara yang zalim dan batil dan janganlah kamu bawa urusan harta itu kepada hakim supaya kamu dapat makan harta sebahagian daripada harta benda yang orang lain itu dengan cara melakukan dosa padahal kamu mengetahui. Jadi tuan-tuan dirahmati oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala setiap daripada manusia ada haknya yang perlu dipenuhi yang telah dibahagikan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala sehingga kita berjumpa pada pertemuan yang akan datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.